Taklah 2-3. Okay. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Ah, good. Have you eaten your lunch? Yes. Yes. Have you eaten your lunch? Naim, yes. Have you eaten your lunch, Naim? Yes. Yes. Okay, Alif, what did you eat for lunch? Awak telah makan apa untuk makan tengah hari? What did you eat for lunch? Mokdap. Huh? Mokdap? Mokdap? Apa tu? Apa mokdap tu? Tikus ke apa? Bukan. Snog duck? Apa tu? What is snog duck? Makanan apa tu? Safia, Safia tahu tak snog duck tu apa? Uncle cari ya. Snog duck. Apa benda snog duck? Smoked duck. Oh, smoke duck. It is salai. Saya ingatkan apa benda lah korang makan ni. Smoked. Bukan snoke. Smoked. Smoked. Ah, angka tulis dekat chat box ni. Ah, smoked duck. It is salai. Ah, smoked. S-M-O-K-E-D. Smoke ni asap. Asap. Ya, itik yang telah diasap. Diasap tu salai lah. Ya. Yeah. Ah, smoked duck. Along. Did you buy smoked duck or did your father make smoked duck? My father make smoked duck. Your father made smoked duck. Yes. Oh, dia buat. Oh, dia bakar kat mana? Dekat kuali. Kuali, kuali is fried. Kuali tu goreng. Smoke ni salai, salai dengan apa tu? Dengan asap, dengan arang semua. Tu baru smoked. Dia goreng kat kuali je. Yeah. Okay, sedap tak? Was it delicious? Yes. Katalah yes. Yes, it was delicious. Yes, yes it was delicious. Delicious. Delicious tu sedap ya. Yes, it was delicious. Ah, it was delicious ya. Okay. Ah, okay. Hai Safia. What did you have for lunch? What did you eat for lunch? Awak makan apa tengah hari tadi? What did you eat for lunch? Yeah, Safia? Huh. Jawablah Safia, on. On microphone. On microphone. What did you eat for lunch? I don't eat anymore. Huh? Apa? Apa I dia? Don't eat anymore. You don't eat anymore? Tak nak makan lagi? Tak nak makan apa lagi? Ke belum makan lagi? Belum makan ke tak mau makan? Safia? I don't eat yet. I haven't eaten yet. Ha, ni angka tulis dekat chat box tengok ya. Okay, soalan jawapannya. Soalan angka. Did you
What did you eat for lunch? Itu soalan ya. What did you eat for lunch? Yeah, jawab, maksud dia apa yang awak telah makan untuk makan tengah hari. Okay, ini jawapan dia tadi betul lah. Syah kata, I ate smoked duck. I ate smoked duck. Saya telah makan itik salai. So, apa ni? Angah, Angah. Okay, what did you eat for lunch? What did you eat for lunch? I eat. Nasi lemak. Oh, I ate nasi lemak. A-T-E, ate. Bukan eat. Ate. Telah makan. Ate. I ate nasi lemak. I ate nasi lemak. Macam tu. I ate nasi lemak. Bagus. I ate nasi lemak. Okay. Ni Angah cakap. Okay. Naim. Oh, Naim. Yes. Okay. What did you eat for lunch? Naim telah makan apa untuk tengah hari tadi? Fish curry. Curry fish. Kari ikan eh? Cakap lah. I eat. Fish curry. Macam tu. Fish curry. Hentam je. Tak apa. Okay. Naim. What did you eat for lunch? Fish curry. I ate fish curry. Okay. Siapa yang kecil ni? Safia, bukan? Dini. What did you eat for lunch? Dini. I eat roti canai. You ate roti canai for lunch, not breakfast. For breakfast. Okay, tapi uncle tanya lunch, makan tengah hari. So, what did you eat for lunch? Dini. What did you eat for lunch, Dini? Kalau belum makan, 3:30 belum makan ya. Okey, kalau belum makan, jawapannya I have not eaten yet. Macam tu. Tengok dekat chat tu. Angkat tulis dah. I have not eaten yet. Kalau belum makan ya, I have not eaten yet. Ulang balik, I have not eaten yet. Saya belum lagi makan. I have not eaten yet. Okay, Safia, what did you have for, what did you eat for lunch? I have not eaten yet. I've not eaten yet. Pandai Safia. Okay. Jadi katakan tadi semua makan kari ayam, chicken curry ya. Jadi bila uncle tanya soalan, what did you eat for lunch? Saya nak semua Angah, Along, Raim, Kak Long, Dini, semua sebut serentak, I ate chicken curry. Kari ayam. I ate chicken curry. Okay. Saya tanya ya. What did you eat for lunch? Okay. Satu. Chicken curry. Serentaklah. Dengar Uncle bilang. Satu, dua, tiga. 1, 2, 3.
I ate chicken curry. Okay, makan ayam goreng. I ate fried chicken. Okay, satu, dua, tiga. I ate fried chicken. Ah, bagus. I ate fried chicken. Nasi goreng, fried rice. Okay, I ate fried rice. Okay, one, two, three. I ate fried rice. I ate fried rice. Apa lagi? Apa lagi makanan kita makan ni? Durian. Okay, I ate durian. Okay, one, two, three. I ate durian. Bagus. Roti canai. I ate roti canai. One, two, three. I eat roti canai. Okay. Apa lagi? Apa lagi jenis makanan? Apa lagi jenis makanan? McD. McD. I ate McD. Okay, one, two, three. McD. Apa lagi? Apa lagi? Hello, makan apa lagi? Pizza. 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 Okay. Okay. I ate pizza. One, two, three. I ate pizza. Okay. Goreng telur. Fried egg. Telur goreng, yeah? Telur goreng. Fried egg. Fried egg. Fried goreng lah. Apa pun goreng, kita guna kata fried, yeah? Okay. I ate fried egg. Saya makan telur goreng. Okay, I ate fried egg. Okay, get ready. One, two, three. I ate fried egg. Okay, jadi kita soalan uncle tadi. Uncle type balik. What did you eat for lunch? Okay, what did you eat for lunch? Okay, aku dah type situ. Okay, saya nak kita tujukan soalan ni. Contohnya, Along dulu mula. Along panggil lah. Didi ke, Naim ke, Safia, Kak Long ke. Panggil nama dia, lepas tu tanya, what did you eat for lunch? Okay. Jadi boleh jawab lah mana-mana tadi. I ate McD, I ate pizza. I ate fried rice. I ate chicken. I ate chicken curry. Fried chicken. Okay. Okay. Hello, mula. Hello. Hello. What for lunch? Tak dengar. Ulang balik. What you eat for lunch? What did you eat for lunch? What did you eat for lunch? Bagus. Okay, kalau jawab. I ate fried chicken. Okay, kalau pula. Tanya ni si Angah ni. Angah. Apa nama dia? Angah. What did you eat for lunch? I ate smoked duck. I ate smoked duck. Okay. Okay. Ni Angah pula tanya. Tanya panggil Naim ke? Naim. What did you eat for lunch? What did you eat for lunch? I ate fish curry. Yeah, okay. Naim pula tanya Along atau tanya Angah? Ini dia. Siapa? What did you eat for lunch? Naim tanya siapa? Dini eh? Okay, Dini. Okay. I eat
Fried egg. Okay. Okay, Dini. Betul kan Dini? Dini. Oh, Dini. Dini, bukannya I eat. I ate fried egg. I ate. Okay, sebut. Sebut, Dini. Fried egg. Okay, bagus. Pandai semua. Okay, tepuk. Tepuk. Okay. Okay, apabila Pakcik Arin sebut. 1, 2, 3. Minta semua serentak. Kita sama-sama jerit. Hebat! Boleh ke tidak? Boleh. 1, 2, 3. Hebat! Jadi, kita dah belajar hari ini. Soalan kita nak tanya, kalau nak tahu orang tu dah makan ke belum, makan apa tadi, ya, orang tu makan apa tadi masa tengah hari, makan tengah hari. Soalan dia, what did you eat for lunch? Okay, jadi kita jawablah. I ate ini, I ate apa-apalah kan. I ate KFC, I ate fried egg, I ate fried rice. Okay, dan kalau kita tidak makan ataupun belum makan lagi, maka ayatnya I have not eaten. Yeah, I have not eaten. Okay, saya belum lagi makan. Okay? Boleh? Okay, jadi seterusnya bila kita tanya, contohnya kita tanya Along, what did you eat for lunch? Dia kata I ate smoked duck. Berarti kita tanyalah. Tak tahu sedap ke tidak kan? Yeah, was it delicious? Jawapan kita yes, it was delicious. Wah, it was delicious. Ha, maksudnya sedap. Ha, kan? Ha, lazat, delicious tu lazat ya. Yeah? Okay, jadi mula sekali. What did you eat for lunch? Ah, ini soalan dia. Okay, jawapan dia I ate. Okay. Smoked duck. I ate smoked duck. Okay, betul tak? Sedap ke tak? Was it delicious? Lazat ke tak? Sedap ke tak? Okay, jawapan kita yes. It was delicious. It was delicious. Macam tu ya. Jadi dua soalan. Dua soalan ya. Okay. Along. What did you eat for lunch? I ate smoked duck. Was it delicious? Yes, it was delicious. Yes, it was delicious. Bagus. It was delicious. Okay. Ya, bagus tu. Okey, jadi saya pula tanya. Anga. Yes. Okay, what did you eat for lunch? I eat nasi lemak and I eat smoked duck. I ate nasi lemak and smoked duck. I ate. Dua benda kan? I ate nasi lemak and smoked duck. Okey, sekali lagi ya, Anga. What did you eat? What did you eat for lunch? I eat nasi lemak and I eat smoked duck. Okay, Anga, bukan eat. Eight. Macam nombor 8. Eight. Ulang balik. Anga, what did you eat for lunch? I ate nasi lemak and I ate smoked duck. Smoked duck. Okay, bagus. Pandai. Was it delicious? It was delicious.
Yes, it was delicious. Yes, it was delicious. Yes, it was delicious. Okay, delicious. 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 Ah, bagus. Delicious. Ah, bagus. Okay, Kak Long. What did you eat for lunch? I eat chicken curry. Was it delicious? Sedap ke? Yes. Was it delicious? Yes, it was delicious. Ah, okay, bagus. Naim, what did you have for lunch? I ate fish curry. Fish curry. Was it delicious? Yes, it was delicious. Ah, okay. Dini, Dini. Yes. Dini, what did you eat for lunch? I eat chicken curry. I ate. Bukan eat. I ate. I ate chicken curry. Ah, I ate chicken curry. Was it delicious? Yes, it was delicious. Delicious. Ah, it was delicious, yeah? Okay, bagus. Semua dah, ya? Okay, sekarang ni mula dengan Kak Long. Kak Long pilih Along ke, Kak Long pilih Angah ke, tanya dua soalan tadi. Soalan pertama, what did you eat for lunch? Soalan kedua, was it delicious? Okay, ha, pilih Along. Apa? Along. Okay, Along. Jawab, Along. What did you eat for lunch? I ate smoked duck for lunch. Was it delicious? Yes, it was delicious. Wah, pandailah. Okay, pandailah ya anak sara uncle ni. Okay, Along, tanya pula pilih siapa, Dini ke Naim ke, pilih je, tanya dua soalan tadi sama. Siapa? Dini ke Naim? Naim, okay Naim. What do you eat for lunch? Bukan what did you eat? What did you eat for lunch? Ah, bagus. I ate fish curry. I ate fish curry. Okay, bagus. Okay. Tanya, sedap ke tak? Is it delicious? Okay, is it? Was it? Was it delicious? Yes, it was delicious. Ah, it was delicious. Okay, bagus. Nak eat pula? Angah. Angah, okay good. Angah. What did you eat for lunch? Ah, good. I ate nasi lemak and smoked duck. And smoked duck. Okay. Tanya sedap ke tak? Was it delicious? Yes. It was delicious. Ah, okay, bagus, pandai. Angah pula tanya. Dini. What do you eat for lunch? What did? I eat. What did you eat for lunch? What did you eat for lunch? Ah, jawab. I eat chicken curry. I ate chicken curry. Bukan eat. Ate. Ate. I ate chicken curry. Ulang balik. I ate chicken curry. Okay, good. I ate chicken curry. Ah, okay, tanya sedap ke tak? Tanya. Has it delicious? Bukan has. Was it delicious? Was it delicious? Ah. Yes, it was delicious. Hmm. Pandai. Ah, okay. Tadi siapa ni? Naim ke? Nini tadi?
Dini, jadi eh? Dini. Okey, Dini pula tanya. Pilih siapa nak tanya? Hello. Hello. Hello? Okay. Yes. Hello. What did you eat for lunch? I ate smoked duck for lunch. What was it delicious? Was it delicious, huh? It was delicious. Huh. Okay. Ha, jadi itu caranya kita bertanya soalan pertama. Apakah awak telah makan tadi? Apakah awak telah makan untuk tengah hari tadi? Nombor dua, sedap ke tak? Was it delicious? Okay, was it delicious? Itu soalannya. Okay, boleh? Boleh. Ha, itu dah pandai dah. Okay, sekarang kita tukar pula. Kita tukar what did you eat for lunch? Tukar kepada minum. What did you drink for lunch? What did you drink for lunch? Jawapan dia, I drank Milo. I drank coffee. I drank Coke. I drank Pepsi. I drank orange juice. Okay, I drank milk, susu. Okay, what did you drink for lunch? For lunch, okay. I drank. Ini drank. Kan drink. I drank. I drank. Maksudnya telah minum. I drank. Apa ni? I drank. Bagi satu contoh, Aika. Angah. I drank. Minum apa? Milo. I drank Milo. I drank Milo ice. Ha. Milo ice tu ice Milo. Ice tu kat depan. Ice Milo. Ice Milo for lunch. Okay, I drank ice Milo for lunch. Bahasa Melayu, Milo ice. Bahasa Inggeris, ice Milo, ya. Yeah? Ice Milo, okay. Was it delicious? Yes, it was delicious. Okay. Sekarang, Angah pula tanya. Panggil orang. Kak Long. Kak Long. What did you drink for lunch? I drank lemon tea. Oh, I drank lemon tea. Terimau. Uncle pun minum air botol je. Kek kosong. Yeah. Okay. Tanya, sedap ke tak? Was it delicious? Was it delicious? Yes, it was delicious. Yes, it was delicious. Bagus. Okay. Kak Long pula tanya. Pilih siapa? Naim. What did you drink for lunch? I drank tea. Tanya. Was it delicious? Yes, it was delicious. Bagus, pandai. Okay. Naim pula tanya, pilih. Along. Okay, along. Along, pilih. What did you drink for lunch? I drank ice tea for lunch. I drank iced tea for lunch. I drank tea for lunch. Okay. I drank teh ice. I drank iced tea. Okay. Okay. Lagi tanya soalan lagi. Tanya lagi. It was delicious. Was it delicious? Was it delicious? Yes, it was delicious. Okay. Along pula tanya. Kak Long. Kak Long. Okay.
What do you drink for lunch? Bukan what do you do? What do you drink? What did you drink? What did you drink? What did you drink for lunch? Ah. Drank lemon tea. Ice lemon tea. I drank ice lemon tea. Okay, soalan lagi Ashraf. Daniel, hello? Ah, Daniel pula. Was it dah. Delicious? Yes, it was delicious. Yes, it was delicious. Ah, bagus. Ah, bagus. Okay. Ah, jadi kita pun dah belajar macam caranya untuk bertanya awak minum apa tadi tengah hari tadi? Awak minum apa tengah hari tadi? Ah, awak makan apa tengah hari tadi? Awak minum apa tengah hari tadi? Okay. Okay, bagus. Tepuk semua. Yeah, okay. Apabila Uncle bilang 1, 2, 3, saya minta semua serentak kata awak terbaik. Awak terbaik. Okay, boleh kata? Boleh. Boleh. Get ready. 1, 2, 3. Okay. Jadi dah belajar dah nak tanya tadi makan apa. Dah tanya dah belajar dah tadi awak minum apa. Ha, okay. Okay. Dah nak tanyalah esok hari sekolah kan. Ha, jadi kalau kita nak tanya kawan-kawan kita. Awak dah buat homework ke belum? Soalan dia have you done your homework? Have you done your homework? Have you done your homework? Okay, Alun nak solat. Okay, pergi. Okay. Jadi, have you done your homework? Have you done your homework? Have you done your homework? Soalan ni macam tu ya. Dah buat maksudnya, maksudnya, adakah awak sudah buat kerja rumah? Okey, itu maksud dia masuk pada adakah awak sudah buat kerja rumah? Jadi jawapannya kalau dah buat, yes. I have done. Dan my homework. Okay, kalau belum, no. I have not done my homework. Jadi, pilihlah nak kata ya ataupun tidak. Kalau dah buat, kata ya lah. Kalau belum buat, kata no. Okay? Kata no kan? Okay. Saya tanya, okay. Kak Long. Have you done your homework? Yes, I'm done. Yes, I have done my homework. Yes, I have done my homework. Tengok dekat chat box ya, saya tulis tu. Tengok dekat chat box ya. Saya tulis tu ya. Yes, I have done my homework. Okay. Kak Long, pilih siapa-siapa tanya. Angah ke? Anggalah. Naim, okay. Have you done your homework? Yes, I have done my homework. Oh, bagus, pandai. Okay, Naim. Tanya si Angah tu. Dah buat ke belum kerja rumah dia? Have you done your homework? Yes, I have done my homework. I've done my homework. Bagus. Okay. Angah pula tanya. Tanya siapa? Dini. Okay, Dini. Have you done your homework? Yes, I have done my homework. Okay. Pandai lah. Okay. Pandai. Yes, I've done my homework. Okay. Jadi itu caranya tanya. Dah buat ke belum kerja rumah? Yeah, jawapan ni ya. Yeah. I have done my homework. Ataupun no, tidak. Yeah, I have not done my homework. I have not done my
Homework. Okay. Okay. Jadi dah tanya dah. Dah buat homework ke tak kan? Okay. Kita pun nak tanya juga. Nak tanya, okay. Angah nak makan apa malam ni? Angah nak makan apa malam ni? Ya, jadi nak tanya soalan Angah. Angah. Ya. Angah tu soalan lah. Angah. Okay, what do you, yo-yo je keluar pula. Do you want to eat for dinner? Dinner tu makan tengah malam. Makan tengah malam. Makan malam ya. Okay, dinner. Dinner tu adalah makan malam. Dinner tu makan malam. Jadi saya tanya, Angah, what do you want to eat for dinner? Okay, Angah jawab. I want to eat chicken rice for dinner. Macam tu. I want to eat apa dia? Angah. I want to eat chicken chop for dinner. Yeah, I want to eat chicken chop for dinner. Bertuahlah kau, Angah. Okay. Siang makan smoked duck. Malam makan chicken chop. Uncle kat sini, kat KL kita tengah PKPD ni. Makan nasi putih dengan ikan kering aja. Hantar sikit chicken chop tu dekat uncle kat KL ni. Kita kena dawai kawat. Tak boleh keluar rumah pun. Macam mana? Nak balik Ipoh pun tak boleh. Ha? Kesianlah dengan uncle kat sini. Okay. Angah tanya. Angah lah tanya. Tanya. Tanya saya siapa. Angah nak tanya Dini. Dini. Okay Dini. Ha. Dini, what do you want to eat for dinner? I want to eat. I want to eat chicken chop. Chicken rice for dinner. Oh, chicken rice pula. Chicken rice for dinner. Okay, ada chicken chop ada. Chicken rice ada. Okay, bagus. Okay, Dini pula tanya. Siapa? Kak Long. Kak Long. Kita tanya Kak Long. What do you want to eat for dinner? What do you want to eat for dinner? Tanya. I want to eat mac and cheese for dinner. I want to eat mac and cheese for dinner. Wah. Ini dah bangsawan dan kayangan ni. Anak dah sara uncle ni. Wah, makan apa tadi tu? Makan apa tadi ni? Kak Long? Mac and cheese. Mac and cheese. Waduh, mac and cheese. Yeah, alright. Okay. Sekarang Kak Long pula tanya. Tu Along berbalik tu. Tanya Along. Dia nak makan apa malam ni? Along, what do you want to eat for dinner? I want to eat nasi goreng for dinner. Hey, tadi kita dah belajar dah nasi goreng apa kan? Nasi goreng tu fried rice. Fried rice. Okay, lagi sekali Kak Long. Tanya Long. What do you want to eat for dinner? I want to eat fried rice for dinner. Fried rice for dinner. Bagus. Okay, Along pula tanya. Siapa-siapa lah, pilih je. Naim. Naim, ah. What do you want to eat for dinner? Bagus. I want to eat McD for dinner. McD for dinner. Waduh. Ada nak mac and cheese. Ada nak chicken chop. Ada nak chicken rice. Ada yang nak fried rice for dinner. Oh, dahsyat ni. Uncle kat sini hari-hari makan Maggi curry.
Ya, maggi kari telur, letak telur satu. Ha, itu je lah. Kita PKPD. Ha, tak boleh keluar. Okey. Okey. Bagus. Ha. Siaplah bapak kau nak beli semua tu kan. Mac and cheese. Okey. Okey. Itu tengok eh. Bila kita tanya, apa awak telah makan untuk tengah hari tadi? Benda tu dah berlaku kan? Kita tanya, what did you eat? What did you eat for lunch? Benda tu sudah eh. What did you eat for lunch? Kalau nak tanya yang belum berlaku lagi, what do you want to eat for lunch? Okay, what do you want to eat for dinner? Dinner makan malam kan? Belum lagi kan? Jadi, what do you want to eat for dinner? To do, what do you want to eat for dinner? Future akan datang. Okay? Tetapi yang tadi itu benda yang dah berlaku. What did you eat for lunch? What did you eat for breakfast? Itu benda dah berlaku. Kita guna did, D-I-D eh. Okay? Okay Kak Long, ingat eh? Ya, benda yang dah berlaku, kita gunakan what did. Benda yang belum berlaku lagi akan datang, kita guna what do. Okay? What do you want to eat for dinner? Macam tu ya. Okay, bagus. Pandai semua. Okay. Tepukkan semua. Tepuk. Okay. Okay, apabila saya bilang 1, 2, 3, saya nak semua serentak kita jerit. Dini is clever. Okay, bersedia. 1, 2, 3. Dini is clever. Serentaklah. Together. Say together. Serentak, okay? Dini is clever. Okay, 1, 2, 3. Dini is clever. Dini is clever. Tu, ha, tu bergema. Dini is clever. Okay, Dini. Okay, you are a clever girl. Okay, good. Okay, itu kita dah belajar dah. Okay, sekarang ni kita nak buat challenge pula. Okay, Uncle nak setiap orang. Along, Angah, Dini, Kak Long, Naim, okey? Saya nak awak beri 3 ayat dalam bahasa Inggeris. 3 ayat dalam bahasa Inggeris. Apa saja? Tentang makanan ke? Tentang minuman ke? Tentang bola ke? Tentang bapa awak ke? Tentang mak awak ke? Tentang sekolah ke? Cikgu ke? Apa sajalah. Tentang rumah ke? Okey? Tiga ayat dalam bahasa Inggeris eh. Uncle mula dulu, okay? My opah is Cik Mi. She is old. She is very kind. Aku ulang eh. Okay. My opah is Cik Mi. She is old. Dua. She is very kind. Baik hati. Okay. She is very kind. Baik hati ya. Okay. 3 ayat. Hentam saja. Boleh tak hentam saja? Okay. Apabila aku bilang 1, 2, 3. Minta semua sebut hentam saja. Hentam saja. Okay. 1, 2, 3. Hentam. Okey, hentam saja. Ha, kalau hentam saja, Angah mula dululah. 3. Okey, hentam saja. Satu ayat dulu. Lepas tu sambung jadi 3. Okey. My father is Zulhilmi. Apa? Tak dengar. Zulhilmi. Ya, my father is Zulhilmi. Okey, 1. My mother is Amina. Amina, 2. Okay. My father is old. My grand
Grandfather is Zulkifli. Ah, my grandfather is Zulkifli. Ah, okay, bagus. Okay, semua bilang ya. Apabila angka, semua sebut ya. Apabila angka bilang 1, 2, 3. Kita semua sebut. Ya, Angah clever. Angah is clever. Okay, 1, 2, 3. Angah is clever. Okay, Angah is clever. Okay. Hello. Oh, hello. Kau pula lah. Yes. Kau pula. Okay. Satu. Ayat pertama. I like to eat fried rice. Okay, good. Ayat kedua. My father has 38 coal. Bukan has. My father has tu punya. Okay, my father has 2 cars. Okay, ada 2 kereta. My father is 38 years old. My father is 38 years old. 38 tahun. Ya ke? Bukankah dah 70 tahun bapak kau? 38 eh? Okay. My father is 38 years old. Okay. Ulang balik. My father is 38 years old. Ah, good. Okay, ketiga. My father's favorite food is. Tak dengar. My father's favorite food is nasi goreng. My father's favorite food is fried rice. Ulang balik. My father's favorite food is fried rice. Okay. Okay, apabila angka bilang 1, 2, 3, sama-sama kita jerit, Along is handsome. Okay, 1, 2, 3. Along is handsome. Nah, handsome. Okay, bagus. Okay, jom. Kak Long, awak pula 3 ayat. Buat je spontan, tak payah nak, tak payah tulis tu, spontan je. Okay. I like to watch badminton. I like to play badminton and I want to be a badminton player. Wah, I want to be badminton player. Okay. Okay, hey, Along. Along dengan Angah, on your camera. Along Angah, on your camera, on your camera. Okay. Bila angka bilang 1, 2, 3. Kita sama-sama jerit. Kak Long is pretty. 1, 2, 3. Kak Long is pretty. Yeah. Okay. Ha, Naim. Naim. Naim, your turn. Ah, 3 ayat Naim. Ayat pertama. I like to play football. I like to play football. Okay, 2. I play football with my friend. Ah, 2. Okay, bagus. 3. I play football in front of my house. Ah, in front of my house. In front of my house. I play football in front of my house. I play football in front of my house. Yeah, betul. Okay, bagus Naim. Okay, apabila angka bilang 1, 2, 3. Kita sama-sama, kita jerit. Okay. Along is clever. Okay, 1, 2, 3. Naim. Aku silap. Aku siap kata Along tadi ya. Okey, minta maaf. Okey, apabila aku bilang 1, 2, 3, kita sebut pula. Naim is awesome. Naim.
Okay, Didi, Didi. Didi. Yeah. What? Yeah. Ini. Tiga ayat. I love my mom. Wah, love my mom. Okay, one. My mom is good. Yeah, my mom is good. Okay. My mom is beautiful. My mom is beautiful. Okay, good, Dini. Okay, semua serentak ya. Apabila angka bilang 1, 2, 3, kita serentak, kita jerit. Okay, Dini is cute. Okay, 1, 2, 3. Dini is cute. Dini is cute. Okay, Dini is cute. Tu dah boleh 3 ayat dah kan? Dah boleh 3 ayat dah. Okay. Ni kita ada masa lagi. Jom kita cuba 5 ayat. Kita cuba 5 ayat pula. Cubalah 5 ayat pula. Okay, kita sambung-sambung je ayat kita. Okay, tak apa. Asalkan dalam bahasa Inggeris. Ya, cuba je 5 ayat ya. 5 ayat pula ya. Okay. Contoh ya. Okay. My cousin is Amina. She lives in Kampung Pengkalan. She is pretty. She works at Pejabat Tanah. Her sons are Along, Angah and Aiman. Dah 5. Kan 5 kan? 5 kan? Okay. Okay. Buat. Okay. Angah mula dululah, hentam je. You can do it. 5. Bismillah, Iqra. My father name is Zulkifli. Zulkifli. Itu grandfather. Zulkifli. Tak apa, boleh tukar sikit. My grandfather is Zulkifli. Yeah, my grandfather kata. My grandfather is Zulkifli. My father is Zulkifli. Okay, itu satu. My father old. My father old is 38. Bukan my father old. My father is 38 years old. My father is 38 years old. Okay, ulang balik. Angah, my father is. My father is 38 years old. Yeah, good. Okay, 2, 3, 2, 2, 2, 2. Okay, 3 lagi. 3 lagi. My father favorite food is kuatiao. Kuatiao pula. Tadi kata, Along kata fried rice. Ini kata kuatiao pula. Lain anak lain pula cakap bapak dia punya favorite food. Bila Along. Yang mana tu betul ni? Fried rice ke kuatiao? Okay, 3 dah. Mana-mana je lah. Mana-mana je, hentam je. Okay. Tak apa, satu lagi. Dua lagi. Dua lagi. My grandmother is Soraya Osman. Soraya. Okay, good. Lagi?
Muna ni berapa? 70 tahun. 70 years old. Hentam je lah. Hentam je lah, hentam je. Hentam je 70 lah. My grandmother is... Ah. My grandmother is... 17 years old. Eh. 17 ke 70? 70 years old. Ah, 70 bukan 17. 17 tu 17. 70 years old. Okay, dah cukup 5 dah. 70 years old. Okay, dah cukup 5 dah. Okay, bagus langar ni. Okay, tepuk semua, tepuk. Tepuk semua. Okay. Okay, jom kita jerit ya. Apabila angka bilang 1, 2, 3, kita sama-sama kita jerit. Angah is fantastic. Angah is fantastic. Okay, 1, 2, 3. Angah is fantastic. Ah, fantastic tu hebat. Okay, ah, jadi hanya perkataan kita boleh guna ya. Okay, okay. Ah, Kak Long, Kak Long, ah, Kak Long pula 5 ayat. Hentam saja Kak Long, 5 ayat. Kita sama-sama bilang ya. Along, tolong aku bilang ya. Tolong aku bilang. Ada 5, okay. Sila, mula. Siapa Cik Amin? Atau Kak Long, Kak Long. Along tolong bilang 1, 2, 3, 4, 5. 5 ayat. I like to play badminton. I play with neighbors. They are very friendly. I play badminton in the evening. I play every day with them. Oh, 5. 5 cukup tu. Wah, itu ayat buku semua tu. Pandailah Kak Long. Okay. Okay. Okay, apabila angka bilang 1, 2, 3. Okay, kita semua kita jerit. Kak Long is great. Kak Long is great. Ya. 1, 2, 3. Kak Long is great. Okay, Kak Long is great. Okay, alright. Along, your turn Along. 5 sentences, 5 ayat dalam bahasa Inggeris. Angka bilang eh. Okay, mula. I like to play bicycle. Oh, I like to play bicycle. 1. I was play with my brother. Huh? I want to play with my brother. I want to play with my brother. Okay, 2. I was play a bicycle at evening. I want to play. I want to play with my brother at evening. Bukan at, in the evening. In evening. Ah, okay, bagus. 3. Baru 3. Okay, 2 lagi. 2 lagi. Come on, come on. You can do it. 2 lagi. I want to play at... Play where? I want to play at... Padang. Ah, I want to play at the Padang. I want to play, at the Padang. Sebutlah ulang balik. I want to play at the Padang. I want to play at the Padang. Okay, 4. 1 lagi. And my second. I was play football too. I want to play football also.
I want to play football also. Okay, baguslah, Long. Okay, hebat, hebat, hebat. Okay, apabila aku bilang 1, 2, 3, sama-sama kita jerit serentak ya. Along is brave. Berani, brave. B-R-A-V-E, brave. Okay, Along is brave. Okay, bersedia. 1, 2, 3. Along is brave. Okay, berani. Okay. Okay, siapa nak cuba? Dini ke Naim? Dini, okay. Dini dulu. Dini dulu. Dini, ya? Okay, Dini. Okay, bismillah, Dini. Like. Dini. Apa dia? I like to learn English. My uncle I like to teach me. Like to teach me. Like to teach me. Yeah, I want to be smart. I want to be smart. Okay, bagus. Part. Okay. I like to read books. I like to read books. Bagus. Ada lagi kan? I want to be a doctor. I want to be a doctor. Dr. Nini. Dr. Dini. Okay. Cuma apabila kita, apabila aku bilang 1, 2, 3. Ya, kita sama-sama. Kita jerit. Dini is awesome. Okay, 1, 2, 3. Okay, Dini is awesome. Okay, lepas tu Naim. Naim. Noted. Okay, Naim. My name is Samin. My school name is Rapat Jaya. My ambition to be a football player. Football player. I want to represent Malaysia. You want to represent Malaysia. You want to play football for Malaysia. Okay, bagus tu. Hebat. Okay, apabila uncle bilang 1, 2, 3, sama-sama kita jerit. Naim is fantastic. Yeah. Okay. 1, 2, 3. That is fantastic. Okay, dah pukul 4:30 dah. Okay, dah 1 jam kita bersama ya. Okay, kelas kita 1 jam aja. Aku tahu. Dini nak pergi naik badminton. Okay, si Alung nak naik basikal. Okay, Angah tak tahu. Angah nak buat apa petang ni, Angah? What do you want to do this afternoon, Angah? I want to play bicycle with my brother. Bicycle. Okay. Jadi kita cukup sampai di sini ya. Okay. Jadi anak-anak Zara Angka ni semua pandai-pandai semuanya. Okey, Along pandai, Angah pandai, Kak Long pandai, Dini pandai, Naib pun pandai ya. Dan berani untuk gunakan bahasa Inggeris. Jadi kita hentam saja ya.
Okey, jadi kalau nak boleh lepas ni kalau siapa-siapa nak buat video cakap dalam bahasa Inggeris, buat je video dalam bahasa Inggeris, hantar ke grup keluarga kita ya. Okey, jadi seronok kita tengok. Kadang ke tengok macam itu tengok siapa buat video itu Dini kan? Dini kan? Bagus. Dini buat video tu. Bagus tu. Buat macam tu lagi. Hantar kat uncle ya. Okey, jadi uncle nak cakap, nak bagi pesanan, bagi ingat kita kena banyak berlatih menggunakan bahasa Inggeris. Okey, jadi bila-bila ada peluang nak guna bahasa Inggeris, gunakan bahasa Inggeris dengan cikgu ke, dengan kawan ke, dengan opah ke, dengan atuk ke, kan? Cakap je lah bahasa Inggeris. Ingat apa? Opah tak cakap bahasa Inggeris ke? Opah dulu pergi sekolah orang putih tau. Tanya opah. Kan? Okey. Jadi kita hentam saja, jangan takut. Okey? Lama-lama pandailah kita. Kalau kita takut dan kita tak hentam saja, kita tak pandai cakap bahasa Inggeris. Takkan pandai ya. Jadi caranya untuk kita hentam saja. Boleh tak? Boleh ingat tak? Hentam apa? Hentam? Hentam saja. Okey, hentam saja ya. Okey. Jadi sebelum kita pulang ni, apabila uncle bilang 1 2 3, kita sama-sama kita jerit hentam saja. Hentam saja. Macam tu ya. Okey. Ready? 1, 2, 3. Okay, hentam saja. Okay. Sekian. Wabillah taufiq wal hidayah. Assalamualaikum. Okay, kita jumpa lagi minggu depan insyaAllah ya. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Okay, bye. Bye semua. Bye. Bye. Kita ambil gambar lah. Ambil gambar lu. Okay. Lambat. Okay, tak apa. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay, bye. Okay, bye-bye.